Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Selamat datang lagi ke channel saya. setelah lama kita berehat eh 2 minggu kita bercuti. So hari ni kita sambung uh, pembelajaran fizik tingkatan 4 dalam chapter 3 uh, dalam subtopik Kepler's uh, Kepler's law. Okay. So kalau awak belum uh, pernah tengok apa-apa uh, formal explanation berkaitan dengan first law. Dekat sini saya akan ceritakan balik kalau nak tengok uh, animasi Kepler's law, boleh klik description. Saya senaraikan uh, 3 video yang saya buat sendiri berkaitan dengan Kepler's uh, first law, second law dengan third law. Ada dekat link bawah. Termasuklah link untuk download PowerPoint di atas. Okay. Uh, without further ado, kita teruskan kepada sedikit explanation berkaitan dengan Kepler's Law So, seperti saya beritahu, Kepler's Law ada tiga Iaitu First Law, Second Law and Third Law Ok, kita tengok satu persatu dulu So, dalam First Law, Kepler menyatakan bahawa semua planet Tak kira lah, termasuk bumi Semua planet move about the sun bergerak mengorbit Uh, matahari dalam satu orbit yang berbentuk ellipse elliptical eliptikal ni berbentuk ellipse so ellipse ni apa dia macam uh, circle juga tapi dia ada dua fokus dia ada fokus one dia ada fokus two ok dia ada fokus one dia ada fokus two tapi circle kalau awak buat circle circle dia ada satu fokus saja satu titik di tengah saja tapi untuk buat elips ada dua fokus. Now, fokus salah satu daripada dua fokus itu adalah mewakili ataupun diwakili oleh sun. Satu lagi kosong lah tempat kosong. Okay. So, cara buat elips ni aa, mungkin cikgu matematik dah ajar. Ataupun dalam buku teks pun ada bagi tahu macam mana nak buat bentuk elips. So, sorry. So, apa yang diberitahu oleh Uh, kepler dalam law pertama dia jika suatu planet itu contohnya bumi mengelilingi matahari uh, bentuk orbit uh, yang uh, bumi hasilkan ataupun bumi lalui adalah dalam bentuk elips inilah yang dipanggil sebagai elips so fokus kalau kita uh, pluralkan dia kita dapat perkataan lah, ataupun foci lah atau foci Okey so ellipse ada dua fokus itu maksud dia dan uh, fokus tersebut berada pada major axis dia segarislah dalam satu uh, paksi uh, paksi major dipanggil okey there is as far as uh, the first law concern tapi nak explain in second law dalam Kepler second law memberitahu bahawa a line between the sun and the planet sweeps equal areas in equal time equal areas equal time okey dalam video animasi yang awak tengok ataupun yang awak akan tengok atau sedang tengok awak akan mendapati bahawa keyword yang saya berikan dalam video animasi itu adalah equal areas equal time okey ah yang ni yang banyak fizikis ungkapkan sebagai second law Kepler's second law That is the first one. Thus, the speed, the speed of the planet increases at it nears the sun and decreases at is it recedes from the sun. okey dua benda yang awak kena faham dekat sini. Pertama, equal areas, equal time. Nombor satu. So, cuba kita tengok gambar rajah dekat sini. okey area arti Okey. Dan area UV adalah sama besar. Yang saya highlightkan yang warna kuning ni dengan warna kuning ni jika kita bandingkan kita dapat area yang sama besar. Area yang sama besar. Macam mana RT ni macam panjang je? RT ni macam panjang je, UV ni macam pendek je. Kenapa pula boleh sama area? Jawapannya adalah kerana semasa planet itu melalui dari kawasan R ke T Daripada kawasan R ke T Halajunya bertambah Okey Okey Halajunya bertambah Sebaliknya dari kawasan V ke U Walaupun pendek Walaupun nampak jaraknya singkat Tetapi halaju planet di sini adalah rendah. Nah, sebab tu boleh dapat area yang sama. So area di kawasan RT will be equal to the area of uh, sorry, area of UV. UV. okay? And this also means that they travel at equals time. Untuk buat RT dengan UV ni uh, jumlah masanya adalah sama itu yang diceritakan dalam second law. Okey, penting ya untuk awak tahu bahawa jika sesuatu planet itu mendekati matahari, maka ia akan mengorbit pada kelajuan atau velocity yang lebih pantas. Okey, lebih tinggi. Tetapi jika sebuah planet recedes menjauhi, dia mengorbit menjauhi matahari, maka halaju Um uh, mengorbitnya akan menjadi rendah. Uh, analogi dalam video yang saya tunjukkan, uh, dekat link dekat bawah ni untuk second law adalah uh, ski, uh, apa? Ski player, bukan ski player. Uh, seorang perempuan yang sedang membuat spin uh, dalam sukan uh, ice skating. Uh, ice skating. Okay. kalau dia spin dengan mendepulkan tangannya, okey. Dibandingkan dengan membawa tangannya ke badan, okey, membandingkan dengan membawa tangannya ke badan, dia akan spin dengan lebih laju. Dia akan spin dengan lebih laju. So, dengan membawa tangannya mendekati badan, maka halajunya bertambah. Kalau dia bawa tangan dia jauh daripada badan, maka dia akan berputar pada halaju yang lebih rendah. Okey. So analogi dia ataupun uh, perkaitan dia di sini. Ha, mana highlighter pula dah. Okey, kejap je Okey, perkaitan dia di sini. So apabila membawa tangan mendekati, ni dekat kan? Dekat. Membawa tangan mendekati badan, okey, the ice skater akan spin dengan halaju yang lebih Tinggi tu perkaitan dia When the ice skater Bring out her hand Mendepakan tangannya keluar Maka halajunya Akan berkurang Mendepakan tangannya keluar tu Macam tangan tu As if macam planet tu lah Bawa jauh dari matahari ni Dia punya pusat dia okey itu analogi dia Alright and last but not least the last law of kepler in terms of uh, the apa astronomy punya point of view uh, third Kepler's law the square kuasa 2 of period of planet's orbit T besar is directly proportional berkadar terus to the cube kuasa 3 of the radius of orbit r kecil. So, dalam dalam New, uh, Newton pula Kepler's third law menyatakan bahawa jika period sesuatu jika period sesuatu planet di kuasa 2, kan? Maka ianya berkadar terus dengan orbit yang di kuasa 3, kan? Uh, apa itu orbit dengan uh, a uh, radius tu? So kalau ada satu planet uh, Saya beritahu Ni matahari T tu T tu adalah The time taken For the Planet to orbit uh, A full orbit Okay Masa yang diambil Oleh planet itu Untuk mengorbit uh, Dalam satu Orbit yang lengkap Kitaran yang lengkap Ha, contohnya matahari uh, sorry bumi kalau nak buat satu kitaran lengkap uh, uh, meng mengorbit matahari bumi nak mengorbit matahari satu kitaran lengkap dia tu satu period dia tu adalah 365 hari ah uh, satu tahunlah kan lengkap kalau bulan meng, mengelilingi bumi lebih kurang 29 30 ke 31 hari ha, Itu maksud je T Period okay. Akan berkadar terus dengan R R ni apa pula? Dari planet itu Pusat planet itu Kepada pusat Matahari Kalau dia mengorbit matahari lah Kalau dia mengorbit matahari Okay So dalam formula ni Uh, sorry dalam perkaitan ni Ataupun uh, Relationship ini Maka K plus telah pun Formulated uh, An equation Ataupun formula Which is T1 Yang dikuasa 2 kan Bahagi dengan R1 Yang dikuasa 3 kan Will be equal to T2 yang dikuasa 2 kan bahagi dengan R2 yang dikuasa 3 kan ok so this is the formula untuk selesaikan soalan-soalan yang berkaitan dengan Kepler's third law ok nanti kita tengok kejap lagi kita nak terus tengok macam mana nak selesaikan soalan-soalan uh, daripada third law alright Next Oh sebelum tu Sebelum tu adalah Macam mana kita nak hubung kaitkan uh, Relation ini Okey, secara mudahnya saya beritahu macam ni Kalau suatu planet itu lebih jauh daripada matahari Maka uh, periodnya Lebih jauh daripada matahari bermaksud nilai radiusnya besar Nilai radiusnya besar Maka nilai periodnya juga besar Kalau bumi Mengelilingi matahari Dalam masa 365 hari Untuk one period Maka planet lain yang lebih jauh dari matahari Akan ambil masa lebih dari 365 hari Contohnya Mareh, Musytari Apa lagi? Zuhal Semua tu akan ada period yang lebih dari 365 hari Alright Now untuk selesaikan example 1 ni Sementara saya tengah uh, selesaikan Ataupun awak tengah tengok video ni Awak boleh pause dulu Tengok uh, soalan Dan boleh jawab Lepas tu awak play balik untuk dengar penerangan Okay saya akan keluarkan highlighter Saya nak ambil maklumat dulu daripada soalan Example 1 The period of moon Okay so dia bagi period of moon orbits the earth 27.3 days Okay So orbit of moon Satu cerita Radius of the moon Satu lagi cerita So at this First line Explain about Everything about moon So satu objek Kita dah tahu dah Sebab tadi Ada T1 T2 kan Ada T1 R1 ada T2 dengan R2 So T1 dengan R1 kita tahu dah Ianya milik moon ha, Kita kita dah selesaikan maklumat tu Kalau kita dah confirm kita tulis lah Okay ni T1 Sebab period kan Period T besar lah Kemudian radius of the moon Radius R 1 Untuk moon eh Untuk moon Okay next Calculate the period of satellite orbiting at an altitude this much above the earth surface. Okay, so cerita dia mata, macam ni. Bumi ni bumi yang mengelilingi bumi adalah moon. Macam tu kan? Adalah moon. Okay So Saya highlight dulu Okay Ini bulan Mengelilingi bumi Jangan tak tahu pula Nanti kan awak buat Yang pelik-pelik Awak buat Bumi meli mengelilingi bulan ha, Dah pening Okay Satu lagi Saya tukar colour sekejap satu, satu lagi adalah Ceritanya adalah satelit Ada satu satelit yang sedang mengelilingi bumi. Ha okey, saya buat macam ni ya. Ada satu satelit yang mengelilingi bumi. Saya buat huruf S macam tu. Okey. Saya tukar color sekejap, cerita sikit. Okey, pekadarannya, pekadaran bulan mengelilingi bumi dengan Satelit mengelilingi bumi Boleh dikaitkan dalam satu formula Yang diterangkan oleh Kepler's Law Sebab dia punya point of view dia adalah bumi So anything yang uh, Apa? Mengelilingi bumi Akan ada perkaitan dari segi formula ini T1 kuasa 2 Bahagi R1 kuasa 3 Sama dengan T2 kuasa 2 bahagi R2 2 kuasa 3 ha, nah, Macam tu Ni formula untuk Kepler's third law Now kita dah establish T1 dengan R1 ni untuk Siapa? Untuk moon Okay So the second part which is the satellite nah, Satellite ni kita akan ambil sebagai uh, T2 dan juga R2. Okey, now kita cuba selesaikan dan masukkan dalam soalan tengok betul-betul eh. Alright, T1. T1 dah ada maklumat 23 perpuluhan eh 27.3 days. Okey, saya nak jawapan saya dalam hours nanti. So saya tukar siap-siap dalam hours darab 24 macam tu. Okey, saya tutup kurungan barulah saya kuasa 2 mana datang kuasa 2 ni? Ini lah period mesti dikuasa 2 kan kemudian bahagilah dengan R1 R1 adalah milik moon radius of the moon maksudnya radius of the moon ni apa yang diberi pada soalan ni lah 3 perpuluhan 8 4 darab 10 kuasa 8 jangan berhenti kat situ tutup kurungan kuasa 3 okey selesai dah untuk bahagian moon T1 dengan R1 kita selesaikan T2 dengan R2 okey T2 apa T2 adalah period satellite mengelilingi bumi yang kita nak cari kita nak cari dia T2 square bahagi dengan R2 cube Okay R2 R2 cube ni Dekat sini Dia punya catch dia Okay tengok sini Radius Macam saya ceritakan pada slide pertama Radius atau R itu Perlu diukur dari pusat Objek Kepada pusat uh, uh, Matahari Contohnya tadi kan Saya bagi matahari tu Tengok sini Mana Saya ada cerita tak Ah ha, ni saya kata dari objek itu Pusat objek itu kepada pusat matahari Kalau dia orbit matahari So dalam kes ni Satelit itu Satelit itu mengorbit Mengorbit bumi So jarak dari satelit Kepada pusat bumi Kepada pusat bumi Tengok maklumat dia bagi kat sini Ini adalah ketinggian sahaja Ketinggian satelit Maksudnya ni bumi daripada surface bumi ni plat ni ni satellite ni kan, ya? saya buat macam ni ah ha, lebih kurang macam tu so daripada satelit kepada permukaan bumi is this much eh, a6 okey tapi R bukanlah banyak ni R sebenarnya mesti mengambil kira Daripada permukaan bumi kepada pusat bumi ha. Ay, Dia tak nak buat titik pula hmm, Dia tak nak lagi okay. Kepada pusat bumi So macam mana? Apa yang tertinggal kat sini ni? This is the radius of the earth Sebab itu soalan ni sediakan pada awak The radius of the earth Apa perlu awak buat? Awak nak semua ni Daripada satelit Daripada satelit Sampailah ke pusat bumi This whole Length Okay So awak kena tambah Tambah Okay Slow-slow buat 1.5 Darab 10 Kuasa 6 Tambah Okay Radius of the earth 6.4 Darab 10 kuasa 6 Ok, tutup kurungan Jangan lupa kuasa 3 Kenapa kat sini kuasa 3 Ok, radius mesti di kuasa 3 kan Alright, untuk memudahkan kerja awak Secara matematiknya Saya nak staykan Staykan ke ayat dia Saya nak kekalkan kedudukan T2 kuasa 2 ni tapi dalam penulisan saya Saya terus tulis sebelah kiri Dia duduk sebelah kanan kan Tapi dalam penulisan saya Saya nak terus tulis sebelah kiri Sama je T2 kuasa 2 Sama dengan And I'm going to move Saya highlight eh? Nak bagi awak nampak Highlight warna hijau I'm going to move Everything here Yang ada kuasa 3 ni to here ha, Ni saya tunjuk tempat saya nak pindah mana eh. Saya bawa yang ni Pergi sini Ok bermaksud Tempat yang saya akan ganti ni Tempat yang baru yang saya akan letak ni Saya akan perkan dengan yang ni Gang dia Sebab apa? Kuasa 3 Saya nak bawa kuasa 3 pergi duduk satu tempat ha, Kenapa saya nak buat macam tu Alright saya tunjuk Now sebelum saya pindahkan benda yang saya boleh selesaikan contohnya dalam petak hijau ni saya selesaikan dululah saya pun tekan 1.5 darab 10 kuasa 6 tambah dengan 6 6.4 darab 10 kuasa 6 ok saya dapat 7.9 uh, ok 7,900,000 ok yang itu yang saya akan bawa dalam bentuk standard form apa jawapan uh, apa jawapan apa cara menulis dia 7.9 darab 10 kuasa 6 kemudian saya terus per dengan geng dia kuasa 3 3.8 4 darab 10 kuasa 8 baru saya tutup kurungan dan saya kuasa 3 kan semua sekali atas dengan bawah Saya yakin awak tahu kenapa jadi macam ni kan Saya tahu uh, Saya yakin awak dah pernah tengok macam ni A kuasa 3 Bahagi B kuasa 3 Juga sama dengan A Bahagi dengan B Baru kuasa 3 Ok uh, So itu yang berlaku sebenarnya secara Matematik Right Barulah Darab dengan kawan kita satu lagi ni Jangan tinggal yang ni pula Baru darab dengan Dua puluh tujuh, tujuh, tiga darab 10 darab dengan dua puluh, dua puluh empat. Allah, Selekehnya Kejap ya, padam. okey darab dengan dua puluh empat. Alright, jangan lupa kuasa 2 dekat situ ok, lepas tu tekan calculator elok-elok, tekan calculator elok-elok, the whole thing di sebelah kanan ni, awak akan dapat cutting shot eh? saya pendekkan cerita, 3.74 tapi itu bukan jawapannya kerana 3.74 adalah T2 yang dikuasa 2 kan so untuk mendapat jawapan T2, apa perlu awak buat awak kena square root 3.74 So square root of 3.74 will give you the final answer 1.93 dengan unitnya hours. Kalau awak tanya saya, cikgu boleh tak buat uh, jawapan akhir dia cikgu? Saya tak nak buat dalam bentuk uh, hours. Saya nak jawapan dia dalam days. No problem. Okay, then uh, kalau awak nak buat dalam jawapan this, awak tak perlu darat 24 dekat sini. depends kepada kehendak soalan. Dalam kes ni, soalan tak minta pun dalam hours ke, dalam days ke. So, kalau awak buat dalam days, dapat jawapan days, soalan minta dalam hours atau minit, lepas tu dapat jawapan akhir, awak tukarlah. Terpulang lah. Cara awak, itu strategi awak lah. Satu lagi, kalau awak tak nak buat pindah-pindah macam mana saya buat ni Awak tekan je kekelita sebelah kiri ni dapat apa Sebelah kanan ni dapat apa Lepas tu darab Juga akan dapat jawapan yang sama Kalau tak sama maksudnya awak terlupa Punca kuasa dua kan ha, Dekat situ ada beberapa perkara yang awak kena titik beratkan lah Biasanya pelajar over excited Dah isi semua Dah faham konsep tekan kalkulator last sekali last step tu terlupa bahawa jawapan yang dah dapat tu sebenarnya square bukannya jawapan sebenar so hati-hati Okay please be careful kita tengok example nombor nombor 2 kita tengok apakah case nya pula untuk nombor 2 example 2 diagram shows two planet M dengan N Ini planet pertama M Planet kedua N okay, Mengorbit suatu objek iaitu matahari Jarak ataupun orbitnya adalah R dan 1.5 R So M dia dekat lagi dengan matahari So orbit dia Radius dia adalah R besar Tapi N yang jauh sikit Lebih lebih jauh uh, Lebih besar nilai R dia 1.5 R Okay, dekat situ relation dia dia Respectively orbiting the sun The period of planet M M mempunyai planet 84 hari Okay, 84 hari Dekat sini Dekat sini uh, Awak kena tahu bahawa Planet M Period dia adalah 84 Okey, kalau awak nak buat macam ni pun boleh. Awak tak nak guna nombor 1, nombor 2 kan. Awak boleh buat macam ni. T untuk M yang dikuasa 2 kan adalah sorry, apabila dibahagi dengan R untuk M yang dikuasa 3 kan akan sama dengan T untuk planet N yang dikuasa 2 kan bahagi dengan R untuk planet N yang dikuasa tiga kan. Ha, ya, boleh tukar nombor satu, nombor dua tu boleh terus guna simbol M dengan N. Terpulang lah. Okay, boleh juga. No problem. Kita cuba selesaikan. TM. TM dah ada 84. Yang dikuasa 2 kan. Bahagi dengan RM. okey M mana? Ni M. Dia punya R R, uh, radius dia adalah R besar So R besar Jangan lupa kuasa 3 Samakan dengan TN Kuasa 2 TN kena cari So Arlan suruh cari period of satellite N Carikan nilai TN Sama dengan apa So kita tulis simbol je lah kat sini TN Kuasa 2 Bahagi dengan RN RN 1.5 R Jangan pula di hujung ini Awak kuasa 3 je Kuasa 3 semua sekali Macam tu So, kalau nak buat taktik macam tadi Tulis balik TN Kuasa 2 Sama dengan Kita bawa kuasa 3 ni Pergi gang dengan kawan dia Kuasa 3 juga Ha, sekali lagi saya highlightkan saya nak bawa this part here to this part kat sini supaya dia boleh gain dengan kuasa 3 ni tak nak buat kerja banyak kali Okay, after all awak boleh pilih cara mana-mana pun lah terpulang lah 1.5 R bahagi dulu dengan R baru saya kuasa 3 kan Kemudian baru darab dengan 84 kuasa 2 Dekat sini saya boleh straight forward potong R, 1.5R bahagi R dapat 1.5 Tekan 1.5 kuasa 3 Darab dengan 84 kuasa 2 Awak akan dapat 2, 3, 8, 1, 4 Ok And uh, note that This value is Tn square Jangan lupa pula Ni adalah kuasa 2 jadi jawapan akhirnya Saya tak tulis Saya bukan intentionally tulis sebelah kanan eh? Sebab saya tak ada ruang dekat bawah ni So saya buat kanan lah Awak tulis kat bawah So kita punca kuasa 2 kan 23,814 Awak akan dapat 154.3 days macam mana saya dapat D sebagai unit Kerana dekat sini uh, TM juga mempunyai unit D uh, So kalau awak tukar kepada hours Jawapan akhir akan jadi hours lah Okay saya harap membantu Okay ada berapa lagi soalan berbentuk objektif Contohnya soalan ni soalan satu uh, Susun antara penyataan KLM ni Yang mana satukah first law First law second law dan third law mengikut susunan. So first law cerita pasal apa? Ellipse. Kita tengok kat sini ada cerita pasal elliptical orbit. So L adalah the first law. Second law cerita pasal apa? Tak mula first orbit, second law equal area equal time. So equal area equal time ni ada areas equal area equal time M. So L M ha, D jawapan dia last kali k adalah the square of period t square berkadar terus dengan berbanding proportional dengan cube of radius r kuasa 3 betul lah tu okay confirm nombor soalan seterusnya nombor 7 diagram shows a planet orbiting the sun in the form of ellipse where the sun is the focus. So, gambar rajah lebih kurang macam slide pertama tadi. Based on Kepler's second law, apakah hubungan uh, oh ini dia bagi tahu dulu area FRT, area ni sama dengan area FUV. So, macam mana nak bagi area sama? Macam mana nak bagi area untuk FRT dengan FUV sama? Okay, adalah dengan cara uh, bukan adalah dengan cara dengan satu konsep yang menyatakan bahawa masa untuk bergerak dari R ke T adalah sama dengan masa untuk bergerak dari V ke U masa sama halaju berbeza. Kena kena pasti apa yang saya sebutkan ni ya. Uh, time dia sama, tapi halaju kat sini tinggi, halaju dekat sini rendah. Sebab apa tinggi mendekati matahari, sebab apa rendah menjauhi matahari. Secara ringkas je lah Nombor sembilan Pada bahagian manakah X, W, Y atau Z aa, Bumi mempunyai Kelajuan ataupun aa, Halaju yang paling maksimum aa, Nisan Ni laluan bumi ni Mana tempat paling maksimum Jawapannya adalah X Kenapa X jawapannya Kerana dia Ataupun Nisan keadaannya mengorbit mendekati ataupun paling hampir dengan uh, matahari so makin dekat makin laju makin jauh makin perlahan last one nombor 11 ini adalah pembandingan antara tiga planet bumi mare dan jupiter awak tengok sendiri awak pun nampak bumi lagi hampir dengan sun jupiter paling jauh dengan sun apa saya bagi tahu tentang period tadi makin besar jarak sesuatu planet dengan matahari maka makin besarlah periodnya makin jauh lah Jupiter ni nak pusing sun dia ambil masa lebih daripada masa bumi nak pusing sun kalau bumi nak pusing satu kitaran ataupun satu orbit lengkap 365 hari tapi bukan Jupiter bukan tak sama dengan Jupiter Jupiter akan ambil lebih daripada 365 hari So by saying that Nombor 11 jawapannya adalah Si period of Jupiter Lebih besar dari period of Mars Dan period of Mars Lebih besar daripada period of Earth Satu hari kalau kita akan buat Koloni di Mareh Maka satu tahun di Mareh Tak sama macam satu tahun di Um, satu tahun di bumi, kalender uh, kena buat lain, uh, perkiraan bulan kena buat lain, nah, uh, tu semua secara konsepnya macam tu. Saya harap video-video saya ni membantu. Uh, saya doakan awak terus cemerlang. Uh, jumpa lagi dalam video yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye. Thank you.